Assalamualaikum, saya Natasha. Saya daripada Kajang. Okey, saya nak kongsi pengalaman kat sini. Anak saya Muhammad Atik Akif sangat batuk jenis yang berkahak. Saya cuba ikhtiarkan anak saya bawa ke sini untuk kali pertama. Dan alhamdulillah dia sesuai dengan ekspektasi ni. Dia selepas satu malam dia buat, esoknya dia muntah, dia keluarkan najis dengan rendih. Alhamdulillah dalam tak sampai seminggu dia dah kembali pulih. So sejak daripada tu sekarang kalau dia batuk apa, lebih daripada 3 hari je saya akan bawa dia ke sini sebab dia amat-amat sesuai dengan pusat rawatan Senator. Terima kasih.